Rangkaian termaju 5G yang dijadual dilancarkan minggu hadapan bakal menjadi tarikan baru di Langkawi sekaligus muncul sebagai pulau pelancongan pertama di dunia dilengkapi aplikasi berkenaan. Aplikasi itu dijangka dirasmikan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Pusat Konvensyen Antarabangsa Langkawi LICC Ahad depan. Pelaksanaan aplikasi itu susulan langkah Telekom Malaysia Berhad TM memulakan pengujian 5G bagi 11 kes penggunaan di Langkawi serta membuka Pusat Kawalan Operasi Bersepadu IOCC atau lebih dikenali Pusat Arahan 5G, 5GCC sebagai nadi teknologi 5G dan pengumpulan data rangkaian itu. Hasil pelaksanaan itu, Langkawi kini dilengkapi kamera litar tertutup CCTV dan butang panik di kawasan utama pulau yang memiliki sistem pengecaman wajah dan kenderaan bagi tujuan keselamatan awam, kawalan orang ramai, pengesanan tahap emosi pelancong selain pemantauan penderia cuaca, amaran tsunami, sistem kelajuan angin yang dipasang di kuah dan cenang. Sementara itu, Dr. Mahathir yang juga ahli Parlimen Langkawi dalam video ringkas yang dimuat naik di laman Facebooknya turut mengajak orang ramai untuk berkunjung ke Langkawi sambil menikmati pelbagai tarikan baru serta keindahan panorama pulau pelancongan itu.